modal deh mi suet na minjuk tau pernin yuna mi su aku nak sebenarnya sokin yang mil deh yang bo yuna dak awak nak sebenarnya su aku sokin nah Minus tsunami ha. Tau Christmas tu minus sangat nak ta. Christmas tu minus sangat tsunami ha. Bang jam minus tak? Tau ya. Diesel rat sini emang ha? Diesel tu tersuk. Diesel tu tersuk. Nah. Nah, nah. Udah start kata ini. Start kata ini. Kamu jemput apa nak? Nai, aku beli tu sosai ni. Ini minum pipi. Zat kat dalam tu, papa. Mana? Kami, kami, maya, kolma. Minum saja mana? Jadi sudah bunga. Hei, bapa kami cengi. Start nong jengi tadi. Nih tadi. Tahu di start nong tujuh. Nih start nong tak.